ministeren rumah ini kan minister no. Buka ham jatuh no. Tini 29 tarik Barmas 2022 Disember last 29 tarik sampai ke tini wa 2023 sampai ni teh dua tini sini tong show. Ekorno belakang tini wa som kisah kah kamzak jenis mohon ni berorok. Tam ni ingin ke jenis song hor puya tini wa bo 2016 hari mana 2022 tarik Barmas 2022 tini hari salah bo jenis operan ni sini botang senai tangman karon ke bini transfer hari ingin kah botabuk mizra botang senai suapun bagoi belakang nak serang yanggo tam ni ke puila sini Mata song sama ni bah, boh, mana ni bah, song jatuh nak kisah kostong bahaya gua, hatun kau kuruh, tapi ingkih, song song cara malai panas, song song nak hamalai nai, so song, bono tahu lam sok dah nai, bini nongo, sini mata ni member sok bang, borok hijak, norong pun nai, norong nai di, song borong no, boh, sini song hono, song taham ke song, lam sokai, song, roh nai sini, gumsing mata ni sini, so nai tunggu, norong pun nai. Sab sab kaya, ini motor ni bas sok sab sab kaya. Oh, usah bawa bangsa, bawa lamsak lamsak itu pun boleh. Jadi kalau asal macam ni motor ni bas sok, jadi cuma kena naik lagi, itu pun boleh. Mau jadi tunggu, tunggu. Jadi sekian ni, sangat banyak. Yang ko sini kata ni sangat, bantu sangat sangat. Yang last ko sini bawa beli sangat banyak. Kami ini last sini sangat. Mana dari rumah orang ni bawa ini, sini makan ni masuk ko banyak. Sama bapa, sama. Ikut bersama. Bawa cerita lagi ni, sangat. Last sah nunggu itu ngosong bolong. Bolong yang punya apa? Ngosong bolong ready lo. Jadi orang kapal dar. Dah jeng kita. Hahaha. Ah. Masih siang. Bye, anu bercakap kuri dah. ต้องคนโตโอ้โอ้ยเอาหน้าดีต้องคนไอ้เช่าทำไปทำไปบอกสักใครตรงที่บอกสาไปเช่าบอกกูบังงวนบอกกูเอาเอาอีกทีโอ้โหเออพูดที่บอกบอกเนี่ยบอกเนี่ยบอกจะไปพูดอะไรใครที่นี่มาท้อ เนี่ยมาท่านในบางวัยใกล้ตัวนี้ชามุงตั้งมันนี่อ๋อไปแค่เนี่ยวาระบอกกระสังใครชามุงตั้งตรงมันแต่สวัสดิ์ชาติคำตรงมันแต่นี่ทำมาช่วงนี้เพิ่งตัวบอกได้ที่นั่นนู้นของคุ้มคล้ายมีนิพิวซาร์เป็นไรก็หามเต้าบุญไอทองที่เจอที่บ้านมีชิ้นตัวอย่าไปจุ่มซาซาเต้าบอกหามาริมาหน่อยตรงมันนั่นนุ่งบุญหามาริดีแต่ยาสกายตัวตั้งเขาอาฟ้าบอกเดี๋ยวก่อนที่จะซักเนี่ยสมุนตั้งตรงมันนี่ อาศิรวาดตามคลาดใจวิศวกรตายตัวบ่เบิกสรีจราวนสรีชาติทำตรงมันนี่อาศิรวาดตามคลาดนี่หันไปแต่จงอบนมวยตัวใครมันวิสิงตัวจราจรจงบ่ไอคนโลกการเมืองกวนตักใครก็ใครตรงมันอาศิรวาดตามคลาดจราม้าเหรอบ่เจ้าเชื่อผิวจราคนเช่นติรุปราวะปุ่นติมยาคนบ่จราคหันมันนี่อาบให้สุดกลางตรงมันนี่ติรุปราวะใครที่มวยเจ้าเชื่อมาเลยมันนี่ Abah itu juga cuma dua itu jadi kah dini, hambai, dewan musim cang juga cara tu mana nak di, kita mesti ni mungkin naik kelas supaya jisu ni mungkin kita ketai tentang ini cincin. Hambai, hambai. Jadi, baik kita nak buat cincin hor. Cincin hor saya sekarang, nak kerja log, ya fakta. Wah, wah kembali. Kamu ni mau kerja? Ini asisten saya tadi. Ini logis song, tadi mana? Hati nak kerja? Naik fakta. Nuan nak kerja? Oh, tak boleh. Nai cakap leh. Nai cakap, kalau nak kahwin kahwin, sini gunting mata nanti kita tenggelam. Sini sangat bawa baik betang sini, bila nak direct, tapi ni mana, tomorrow ke, ulo, garis betang nai, so sini mata ni membesar bawa, baik jak.
boy malaysia nai te malek lag tam ke agyo khe bono thangmon te se phayo tinike te phayazat bo mizoram tong sanai bini samong aro nong sanai mizoram samasa chi beri tongo brother chong chong hamro ka tabuk chungbo thangnai bike bike guys, we are here to talk about the people who are here. We are here to talk about the people who are here. We are here to talk about the people who are here.